jadi mabuk teruk. Nah, orang ngajar agama muka dia tak ada kuliah tauhid pun, dia tak mari kuliah akidah pun tak nampak muka dia. Kuliah tafsir pun dia tak mari. Nah, orang ni rugi. Yang pertama Allah kabur sini banyaknya bermain-main. Main pagi petang, pagi petang, pagi petang main. Neh, main sama macam orang yang tidak sihat akal dia. Nah, ha. Kalau bermain, oh tengok ah. Semangat, semangat. Lawan bola, Kuala Lumpur. Lawan rugby, Johor Bahru. Lawan badminton, Singapura lagi. Faham? Orang ngajar sebelah rumah eh. Tak lagi, sibuk. Sebelah rumah dia tak lagi. Tengok IC Islam. Tapi orang ngajar agama Islam, mu tak boleh mari. Hak cari harta benda, mu boleh pergi. Hak sokang, mu boleh pergi. Mu Islam ke korang? Benda mana Islam? Al-inqiyadu bima ja'a bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam min syar'iyyati min Allah. Iaitu kita menjunjung segala hukum-hukum titah perintah yang dibawa datang kepada kita oleh Nabi daripada Allah. Itu makna Islam. Junjung buatan kepala. Maknanya kalau sokang dengan agama, agama dulu. Tak ada hak agama, tak ada kuliah, tak ada tazkirah, tak ada ceramah. Okey, lawan bola. Faham tak? Ni tak tukar kuliah dengan badminton, tebah badminton, bodoh sungguh. Bulu asa daripada Cina, bola tu bulu asa bola badminton. Bukan kita marah badminton tau. Tapi main tengah maghrib sewa dia orang. 7 sampai pukul 9, 2 jam. 1 jam, RM30. Orang ngajar agama daripada maghrib sampai isyak. Prime time, bainal maghrib wal isyak. Faham? Lepas tu tak ada. Orang duduk depan muka ulama, duduk depan kitab-kitab, depan syarahan guru-guru. Dia duduk ni, drop shot. Ini masalah. Lepas kuliah ha, nak main badminton, mu nak telang bola tak apa lagi. Lepas kuliah. Bak ni fardu talabul ilmi faridah ala kulli muslimin wa muslimati. Cari ilmu agama ni fardu atas orang-orang yang Islam, laki-laki ataupun perempuan. Apa benda fardu? Fardu pal fardu ma fi fi'lihi sawabu. Kaza ala tarikihi iqam. Fardu ni siapa yang buat, Allah beri pahala, dah buat diazab di dalam neraka. Kalau ada orang mari ngajar di Masjid Bukhari, kejiranan-kejiranan yang sekeliling kawasan ni, dia belum lagi alim, dia sengaja tak datang, dia berdosa kepada Allah. Dia jadi fasik kepada Allah. Ada. Oh, sibuklah sini, banyak projek sini. Projek apa? Besar mana projekmu? Mu buat kontrak Becky Planet Mustari. Besar sangat projek. Mana besar dengan kalam Allah? Mana besar dengan hadis-hadis Rasulullah? Mana besar dengan kuliah tauhid? Biar faham baik. Besar ni projek. Alah, buat jambang sekolah itu. Buat pagar sekolah. Buat titi dalam kampung projek. Nak? Hai, tak. Tak jadi apa. No, orang yang paling korporat apa dia? Bapak korporat dunia siapa? Cikgu apa? Datuk Seri Korum. Ha. Tengok tak? Korung ni harta paling banyak. Tak boleh lawan lah. Kalau 10 orang yang terkaya di dunia, korung banyak ni. Dari korung ni paling banyak harta dia, kita gali dia lostar ni. Kita gali lah, gali. Nak tanam ubi, nak buat pagar rumah, gali. Jumpa emas banyak. Orang panggil harta benda. Ha? Harta Naji? Kan? Harta korung. Orang ra'i dia, pasal apa? Pasal dia paling banyak harta, betul tak? Oleh kerana dia paling banyak harta Tuhan beri atas muka bumi, di mana saja kita gali, jumpa harta, orang panggil harta korun. Itu orang hebat. Dan kita kaya kita, ada orang sebut harta kita. Dah lebih korun lagi. Nampak? Padahal korun di mana? Di Mesir. Dah gali-gali ni jumpa mana? No, Alok Malai. Tak ada kena-mengena dengan Mesir. Tiba-tiba keluar soal khabar harta korun ditemui di Alustar. Betul tak? Ha, dah. Dapat kuana sekarang korun dalam neraka pagi dan petang dibakar oleh Allah Ta'ala. Apa? Sebab harta dia memperdaya dia. Ha, nampak? Ha, dah kita. Nah, baru kerja sikit-sikit tu sampai lah. Main bola la ilaha illallah.
Malaysia tak ada ni pasal tuan guru dia main. Eh, Malaysia tak boleh nak pergi tengok lawan bola final pasal bayar dah ni teket-teket. Subhanallah. Ni tuan guru mari ni, ulama besar mari ni. Mu tukar dengan bola, mu bodoh ke cerdik? Faham?